Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hari ini saya nak berkongsi tentang ptosis. Ptosis adalah keadaan di mana kelopak mata tidak sama tinggi ataupun sedikit rendah berbanding sebelah lagi. Ia boleh berlaku sama ada sebelah sahaja ataupun kedua-dua belah mata. Ada banyak keadaan yang mana ptosis boleh berlaku, tetapi hari ini saya nak berkongsi tentang congenital ptosis. Ini adalah contoh kanak-kanak di mana kedua-dua belah matanya adalah normal. Dua-dua sama besar. Ini adalah contoh salah seorang daripada pesakit saya yang mengalami ptosis pada mata sebelah kiri. Kenapa kita ambil berat tentang kanak-kanak yang ada ptosis? Nombor satu adalah, cuba kita lihat cornea reflex. Cornea reflex adalah tumpukan cahaya yang berada di tengah-tengah mata apabila kita suluh lampu pada mata seorang kanak-kanak ataupun orang dewasa. Kita lihat, di mata kanan ada cornea reflex, di mata kiri tidak ada. Ini bererti visual axis ataupun sudut pandang yang paling penting untuk kanak-kanak ini sudah pun tertutup oleh kelopak mata yang rendah itu. Yang kedua, kelopak mata yang rendah ini boleh menekan pada bahagian kornea mata. Ini boleh menyebabkan astigmatism. Apa yang berlaku apabila astigmatism terjadi? Ia adalah sejenis rabun. Sekiranya anak ini mengalami rabun pada sebelah mata, ini bererti sebelah sini penglihatan matanya jelas, sebelah sini tidak jelas. Ini boleh menyebabkan amblyopia ataupun mata malas. Tiga sebab ini akan menyebabkan kanak-kanak ini perlu untuk dirawat. Anak ini telah mengalami ataupun menjalani pembedahan. Pembedahan ini dinamakan fascia lata dan frontalis sling. Satu urat akan diambil daripada peha kanak-kanak ini dan akan digunakan sebagai sling pada eyebrow ataupun pada kening kanak-kanak ini. Satu lagi contoh, seorang pesakit saya daripada Melaka, kanak-kanak ini telah mengalami ptosis pada mata kanan yang sangat teruk. Lihat matanya hampir tertutup dan separuh daripada korneanya sudah pun tertutup. Selepas pembedahan, alhamdulillah nampak sangat simetri dan kornea matanya juga kita dapat lihat kornea refleksnya hampir sama. Kita dapat lihat luka ataupun kesan pembedahan pada eyebrownya ataupun pada kening. Inilah fascia lata dan frontalis sling. Kadangkala ptosis juga boleh berlaku pada kedua-dua belah mata seperti kanak-kanak ini. Malangnya dia mengalami pada kedua-dua belah mata dan sangat teruk. Pada peringkat awal, kanak-kanak ini menggunakan keningnya untuk mengangkat kelopak matanya. Kita dapat lihat dalam gambar ini, dia menggunakan kedua-dua keningnya. Sehingga satu ketika, beliau sangat letih dan tidak boleh lagi mengangkat keningnya sehingga beliau ada chin lift, iaitu beliau mendongak apabila bahu melihat. Pada ketika ini, kita perlu menjalani intervensi ataupun pembedahan dan kanak-kanak ini juga akan perlu menjalani pembedahan. Jadi kenapa kita perlu mengambil berat dengan ptosis? Nombor satu, ia boleh menutupi visual axis. Nombor dua, kelopak mata boleh menekan pada kornea dan menyebabkan astigmatism. Nombor tiga, astigmatism ataupun rabun silau itu boleh menyebabkan amblyopia sekiranya ia menyebabkan power ataupun rabun itu tidak sama antara kanan dan kiri. Sekian dahulu perkongsian ilmu saya tentang congenital ptosis pada hari ini. Kita berjumpa lagi insya-Allah dalam sembang-sembang oftalmologi yang seterusnya insya-Allah. Assalamualaikum.